Deskrip tuh susah ingat sekarang. Okay. Kita biasa deskrip sini. Alamak. Alamak, kau nak Okey, skrip terima. lah. Okey. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali. Okey, kali ini memang special. Video kali ini memang special sebab saya ada tetamu yang saya terbangkan daripada KK, Kota Kinabalu. Mesti peminat-peminat bola sepak tanah air akan merindui permainannya. Itu sebentar lagi sebentar lagi saya akan bagi tahu. Dan sekarang sebelum tu jangan lupa kepada semua peminat-peminat channel The Azman Adnan, bolehlah subscribe channel The Azman Adnan dan dalam masa sama boleh dapatkan barang-barang jenama Azman Adnan di www.monyok.com. Okey, kepada yang dah subscribe saya ucapkan ribuan terima kasih. Okey, tibalah masanya saya perkenalkan rakan saya masa bersama dengan pasukan kebangsaan satu bilik. Dia ni seorang yang pendiam seorang yang pendiam kan. Manis dia ada, handsome tu saya tak tahulah kan. Saya perkenalkan Matlan Marjan Matlan Marjan, terima kasih Lan sudi datang. Okey, sebelum tu inilah penjaring gol apabila Malaysia bertemu dengan pasukan England. Bukan calang-calang tim dia main tau. Bukan dia main tim lawan tim-tim biasa tau. Bukan tim lawas tau. Dia lawan tim England. Dia menjaringkan 2 gol. Inilah Matlan Marjan. Kita akan bincang selanjutnya selepas ni borak-borak santai. Okey? Saya Matlan Marjan daripada Sabah. Apa lagi tadi? Deskrip tuh susah ingat sekarang. Okay. Kita biasa deskrip sini. Alamak. Alamak, kau nak Okey, skrip terima. lah. Okey. Saya Matlan Marjan, berasal dari Sabah dan saya memang semua maklum saya hanya bermain untuk pasukan Sabah dan jersey saya yang glamour biasa inilah 20 lah. Semua tahu. Satu Malaysia tahu ini jersey sebab saya ini kalau di Sabah semuanya 20. Dan di samping itu selain daripada glamournya nama saya itu ada lagi yang glamournya guru. Saya mula dengan Azman pemilihan waktu itu national team dengan Hashim Mustafa. Saya dengan dia memang satu bilik. Tapi saya memang segan sebab saya dari Sabah. Satu-satunya orang dari Sabah yang masa itu dalam pasukan. Dan semestinya saya anggap diri saya baru belajar masa itu. Memang betul. Dia pendiam dia pendiam. Okey, memang dia jarang bercakap lah. Kalau duduk sebelah dia macam tak ada je kan. Satu soalan satu jawapan. Satu soalan satu jawapan. Tapi sekarang dah pandai bercakap ni. Bagus. Patutlah tak boleh bercakap. Silencernya tersumbat. Okey, masa pertama kali saya berjumpa dengan Matlan Marjan dah pertama kali, lepas tu satu bilik. Jadi teruja kerana dia bukan calang-calang pemain tau. Saya sendiri menjadikan dia ni sebagai tempat saya belajar, kaki kiri dia. Boleh kata sampai sekarang kaki kiri macam dia memang sukar lah kita nak cari. Tambahan pula kita dapat lihat macam mana dia menjaringkan gol bertemu dengan pasukan England. Bukan calang-calang pemain boleh mendribble, menggelecek pemain England dan menjaringkan gol. Inilah kehebatan Matlan Marjan. Semua pemain memang maukan yang terbaik untuk diri dia. Nilai 1 juta ditawarkan untuk dia, saya rasa satu penghormatan untuk dia. Berarti orang tahu kemampuan dia sampai ke mana. Berarti dia seorang pemain yang saya rasa di Malaysia kita beruntung ada dia. Sebab dia satu pemain yang ada kualiti. Kalau dalam situasi untuk menjaring gol, saya rasa kaki dia kiri kanan boleh
melaksanakan tugas dia sebagai seorang penyaring. Saya rasa pemain ini kalau dari segi nilai, kita susah menilai pemain itu. Sebab kadang-kadang ada pemain yang tiada kemampuan tapi nilai dia lebih. Sebab yang kita tengok ini bukan dari segi itu. Kita tengok bagi saya dalam game itu. Quality itu pemain itu. Sebab kadang-kadang ada pemain lebih nilainya tapi tidak dengan dia punya kemampuan. Betul. Tapi ada pemain yang murah tapi dia punya standard level lagi okey. Jangan kita contoh lain lah. Import. Kadang-kadang. Sekarang import kita bayar puluh ribu, ratus ribu. Tapi bila game, saya rasa impact tu lagi banyak daripada local player yang gaji baru berapa puluh ribu. Betul, saya setuju. Apa yang Matlan cakap ni memang betul. Kadang kita ambil import, gaji semua tinggi. Kan? Tetapi tak ada apa. Kan? Boleh katakan average lah. Kan? Pemain tempatan pula yang memberi komitmen yang baik, tapi gaji dia tak setimpal. Ini kita perlu perbetulkan dalam kita punya pengurusan bola sepak. Ada player import kita bayar gaji sampai 100 ribu. Dia seorang main. Tapi kalau kita ambil yang ada kualiti di pemain tempatan, kita mungkin boleh dapat beli 3 pemain. Jadi kalau kita satu player yang kita ambil, lagi bagus kita ambil 3 itu yang lagi banyak kita boleh buat dengan tim. Injut sekali dia habis. Tapi kita ada 3. Kita 3 boleh buat tim. Maksud Matlan dengan kita bayar gaji pemain import 100,000 tu, kita boleh keluarkan 3 pemain. 3-4 orang daripada pemain. gaji 100,000 tu kita boleh bayar kepada 3 pemain yang orang cakap apa, kemampuannya lebih baik pada pemain import. Betul tak? Ya. Game ada tapi bayangkan kita striker, dia striker jauh lah. Jadi atas dengan atas kan? dengan atas. Berarti pengalaman saya dengan dia, saya hanya untuk info saya punya defense, style dia macam mana. So kita mesti ada tactical dalam game, kita mesti tahu apa kelebihan pasukan lain. Sebab dia memang bahaya. Ini bukan lipas kudung lagi nih. Okey Lan, dalam masa sama tu kan, kita cerita borak-borak lama lah. Masa aku tengok kau dekat dalam bilik kan, kenapa kau macam suka menyendiri? Ini ada beberapa perkara lah saya rasa. Saya sebetulnya datang untuk mewakili Malaysia itu hanya untuk memenuhi hasrat bapa saya. Okey. Sebab dia ni memang minat bola. Dorongan. Fanatik kan? Saya ni main bola ni hanya kerana bapa saya. Saya main bola ni. Sebab orang selalu kalau bapak kita balik ke rumah, dia panggil kita, dia tanya kita lulus atau gagal macam mana dalam exam sekolah. Bapak dalam saya lain. Bapak saya lain. Saya balik sekolah, saya dulu sekolah Kudat. Sekolah menengah. Saya balik sampai sana, dia tanya saya satu soalan saja. Ada main bola tiada? Dulu kalau kita beli seluar jeans kah, baju apa semua, bapak saya tidak berapa setuju. Tapi kalau kau bagi tahu beli kasut, okey, nanti kita pergi beli kasut bola. Jadi yang waktu saya kena panggil untuk national team, jadi saya pun ada tanya beliau dengan isteri semua. Jadi peluang ini kadang-kadang sekali saja kita boleh dapat. Ya, betul. Tujuan saya untuk ke Semenanjung mewakili Malaysia hanya mau ambil pengalaman. Dan saya mau ambil pengalaman dan saya mau tengok situasi sebetulnya dalam pasukan ni betul atau tidak, macam mana pembawaan kita dari Sabah untuk ke Semenanjung, macam mana reaksi orang Semenanjung. Dan masa itu pasal saya diam, saya cuma tidak berapa bercerita sebab saya segan. Pertama dari segi bahasa pun kadang kita tanya 2-3 kali, kau cakap apa, aku cakap apa. Sebab tidak berapa lain slang itu, bahasa itu. Tapi kau ajar aku palo je. Lain kau tak ajar. Jangan spam. Kamu tu kalam jangkam tanpa yang paham. Daripada tak salam turun salam. Itu pasal itu sampai saya. sekarang aku ingat kan. Itu sampai sekarang saya ingat. Dia ajar saya kan. Dia tak suruh dia ajar saya bahasa Sabah. Palo dia cakap. Jadi saya sebetulnya tiada terfikir dalam hidup saya untuk mewakili Malaysia ini. Saya mewakili Sabah pun saya rasa satu bonus untuk bapa saya.
Tapi syukur bila sampai saya kena pilih main untuk wakil Malaysia, saya bersyukur dan semua pun keluarga daripada Semenanjung pemain masa itu terima saya dengan terbuka. Maknanya saya enjoy dengan dorang dan dorang pun terima saya seperti keluarga dalam satu tim Malaysia. Okey, apa yang Matlan ceritakan ni kan, nampak setiap kejayaan anak, keluarga ada di belakang. Kita kena menghargai keluarga kita. Dalam masa sama, apa yang kita nak lakukan, macam Matlan cerita, bapak dia lebih suka Matlan beli kasut boot pada Betul. lulus periksa. Tapi kenalah dua-dua. Tapi itulah lain bapak, lain cara dia. Dorongan dia banyak kepada tu bola. Jadi inilah hasil dia. Matlan Marjan, legenda bola sepak negeri Sabah dan Malaysia. Okey Lan, lagi nak tanyalah kan, selepas era awak dah tak ada pemain-pemain Sabah yang berani keluar pada Sabah, yang berani bermain di Semenanjung, maksudnya mengembangkan bakat mereka. Cuma mungkin seorang kot, Rozaimi tak silap, di JDT kan. Jadi nampak sangat pemain-pemain Sabah ni lebih tertumpukan bermain di Sabah aja. Kenapa? Okey, bagi saya sekarang ini dulu punya dengan sekarang berbeza. Okey. Dulu mungkin kita bukan pro dan segalanya, dan sekarang kita semi-pro sudah masa pro. itu. Ya, sekarang sudah pro. Jadi pemain harus bersifat terbuka. Sekarang ini di mana ada peluang dan ruang untuk kita bermain, untuk mengembangkan kita punya kita punya career, kita harus terima. Maknanya kalau ada tawaran itu dari lain negeri, tidak semestinya di Sabah, di Sarawak atau di mana, di Malaysia atau lain tempat, kita kena pergi. Sebab kita mesti bersikap terbuka. Kita sekarang profesional. Jadi profesional, kita sekarang profesional itu maknanya kita hidup melalui kita punya gaji semua, kita punya kebajikan semua kita mau kena jaga. Jadi bagi saya, kalau sekarang ini pemain-pemain Sabah ada tawaran di luar negeri untuk bermain, contoh di Semenanjung, harap terima. Sebab banyak sekarang ini, untuk makluman lah, ada seorang pemain sekarang ini, saya punya pemain ada menerima tawaran di Kelantan. Dia sudah sampai dia bincang, saya bagi tahu dia, kamu kena bersikap profesional. Sebab kalau ada tawaran itu, okey, kau pergi. Sebab kalau kau tidak pergi, di Sabah kau tiada. Tawaran jadi sayang datang sekali jadi sayang, kita punya bakat itu sayang kalau kita tidak pergi. Sebab kita sudah dipilih, jadi maknanya dengan kita punya kerelaan. Kalau kita rasa minat itu bola, kita mau, ada peluang, pergi. Sebab kita di Sabah tidak ada peluang. Jadi mana-mana yang ada peluang, kalau kita pemain ini mau jadi pro, kita buat, kita ikut. Okey, kepada semua pemain-pemain Sabah yang berminat dalam bola sepak, legenda dah bagi tahu, kalau boleh keluar menimba ilmu, dalam masa sama mengembangkan lagi bakat sebagai seorang pemain bola sepak. Jangan tertumpu di Sabah saja. Okey, dah separuh dah perjalanan kita untuk konten kali ni kan. Ni Lan nak tanya sekarang ni buat apa Lan? Buat masa sekarang ni lah. Maksudnya buat masa sekarang maksudnya ni apa perancangan berniaga ke, jadi jurulatih ke, atau kehidupan? Okey, kalau dari segi kehidupan ni sekarang saya banyak kehidupan. Banyak kehidupan. Banyak kehidupan. Weh, lain macam lah kan. Banyak kehidupan. Sebab kita aku terkejut ni. Sebab kita sejak kau boleh cakap ni, lain lah ayat kau ni kan. Dulu kau senyap ni. Sebab kita sekarang kita bukan lagi, orang kata bukan pemain pro lagi. Jadi kita bukan lagi maksudnya komitmen kita bukan dengan bola lagi. Okey, selama ini saya berniaga sendiri, jadi orang kata kontraktor sendiri sikit-sikit. Okey, lepas tu saya aktif dengan politik secara
daerah di daerah. okey. Lepas itu sekarang yang terbaru ini saya ada lantikan sebagai ketua scouting dalam Sabah FC. okey. Yang Tahniah, terbaru tahniah. Ini, terbaru ini saya terlibat dengan Sabah. Dan sebelum ini dalam bola saya ada involved dengan satu tim pasukan di Sabah. Saya sudah Pasukan apa tu? Pasukan ni dulu Tangkur FC. Dia ni Jabatan Tanah sebab saya punya bos Sarnam Singh yang jadi manager. Dan dalam tim itu kita juara Piala KDM Sabah. Di Sabah. Di Sabah, seluruh Sabah piala itu menawarkan hadiah 100,000. Wih, banyak oh. 100,000 seluruh Sabah. Dan syukur masa itu kita punya player ada kebanyakannya juga bekas daripada pemain negeri. Main dengan kita juara. Dan selepas itu kita masih aktif dengan tim yang sama, manajer yang sama dan pemain yang kebanyakannya juga yang sama, dengan kejuanan, beberapa kejuanan di negeri Sabah. Kita kalau ada kejuanan kita ikut, dan syukur alhamdulillah selama saya dengan pasukan, selama tu kejuanan kita sudah angkat saya rasa 5 kejuanan. Selama saya dengan pasukan, dengan bos saya Sarnam Singh, dengan pemain saya yang kebanyakannya bekas pemain. Anak saya pun main dengan pasukan tu. Sekarang ini yang terbaru Rozaimi Abdurrahman dengan pasukan saya. Selepas dia balik dari Kedah, dia balik Sabah. Saya dengan tim. Dia mau minat masuk dengan tim saya. Guys, saya bawa, dan bulan lepas kita menjuari satu kejuaraan di UMS di Sabah. Tahniah. Sebab saya ada Leopold Alfonso main dengan saya, bekas pemain Sabah semua. Dan yang terbaru ini ada satu budak saya masuk dengan Sabah Team, Muhammad Afiq. Dulu dia bekas main juga, tapi dia masuk sekarang, dalam tahun depan dia masuk ke dalam Sabah FC. Dan selebihnya penjaga gol saya bekas pemain Sabah juga. Dan saya punya Roni Harun sebetulnya dalam tim saya juga. Zorendi Jumai, semua kawan Jual Amri, semua 90-80% bekas pemain. Okey. Betul-betul banyak kehidupan kau ni kan. Banyak. Betul lah kau cakap, Banyak, kehidupan sebab kau banyak. Ada part kita pagi lain, tengah hari lain, petang lain. Okey, saya dengan Matlan ni kan, memang dah satu bilik kan, tak pernah bergurau macam ni tau. Masa dulu dia memang senyap. Sekarang ni kan, betul. Okey. Salah lutut ni. Dan nak tanya macam Rozaimi kan, kenapa dia tak main Sabah? Dan lagi satu, kenapa untuk akan datang ni lah, yang saya baca lah kan dalam media-media sosial ni, banyak ambil pemain daripada Semenanjung. Kenapa? Mungkin Sabah ketandusan pemain, atau diorang ada perancangan lain? Kerana boleh katakan ramai pemain Semenanjung ke Sabah sekarang ni. Okey. Saya sebetulnya terlibat dengan isu-isu sebegini. Mengenai Rozaimi, dalam program, dalam perancangan, saya rasa pun ada official, ada pegawai mau Rozaimi dalam tim. Dalam tim. Tapi yang terbaru ini, saya dengan beberapa dalam Sabah FC, terutamanya saya pun ucap terima kasih banyak-banyak dengan Datuk Jelani Hamdan, sebab dia telah membawa saya dalam Sabah FC untuk sebagai ketua scouting. Dan juga mengenai Rozaimi, dia sudah berbincang dengan Rozaimi, dan dia ada program untuk Rozaimi membantu dalam Sabah FC. Dia ada. Dan mengenai pasukan Sabah sekarang ini, yang saya rasa mungkin dalam Padang, kalau tahun depan mungkin 2-3 lah yang lokal. Sebab kalau kita tahu pun, kita ambil dari Semenanjung sudah berapa orang, import ramai. Jadi saya rasa peluang untuk pemain kita di Sabah ini, terus terang saya bagi tahu, dia punya peluang itu memang agak tipis untuk mewakili negara.
Kenapa? Sebab macam mana kita mau tengok itu local player kalau dalam pasukan itu nanti hanya seorang dua saja yang ada dalam First 11. Oh, ya, betul. Kalau kita kira pemain Sabah ini satu semenanjung, itulah banyaknya pemain Sabah. Tapi sekali kita terlepas dalam senior team, maknanya kita punya career habis. Contoh dalam under 21. Saya ada pengalaman dan beberapa pemain, saya memang rapat dengan beberapa pemain sebab saya ini terbuka, jenis yang terbuka punya. Okey. Siapa mau bawa bincang, bawa bercerita, saya terima. Sebab kita ni darah daging kita sudah bola. Okay. Kalau pemain itu selepas daripada under 21, kalau tidak masuk dengan senior team, habislah. Career dia habis. Career habislah. Okey. Career habis. Contoh jangan jauh lah, anak saya sendiri, saya sudah rasa. Anak saya bawa Sabah dari under 19, 21. Okey. Dia captain. Lepas itu dia juga bawa Sukma Sabah, captain, dapat pingat Gansa. Alright. Okay. Tapi selepas pemilihan untuk senior team, dia terlepas. Tak ada dalam Tak senarai. ada dalam senarai. Tapi mengenai pemain itu, saya rasa itu jurulatih punya kuasa. Iyalah. Betul. Tapi itulah saya beritahu. Kalau mereka terlepas, maknanya terlepaslah terus. Tidak macam Deniz Penanjung. Kau tidak Pahang, kau ada Kedah, kau ada Selangor, kau ada PJ, kau ada segala. Dia banyak tempat dia boleh banyak mencuba tempat lah. dia boleh mencuba. Okey. Tapi kalau kita di Sabah itu pasal pemain Sabah ini jarang ada di luar. Okey. So kita baru bincang tadi dengan coach juga, kita sudah bincang. Ya, okey. Sukma Sabah juara dulu waktu di Pahang. Pemain dia yang juara itu di mana? Siapa ada di Padang sekarang? Kalau saya rasa pun tiada sudah tinggal. Oh, tak ada. Tidak ada. Tak ada. Jadi macam mana kualiti pemain lokal kita itu sampai juara, tapi sekarang dalam Tapi tak ada tempat. tiada tempat. Jadi satu kerugian besar lah. Betul. Bukan kerugian itu pada pemain, tapi negeri sebetulnya. Ya. Kalau kita tengok program ini, saya sudah semua tengok sudah semua. Kita ada sukan sekolah semua, ada pusat. Okay. Kita punya akademi, Mukhtar berapa orang budak dari Sabah, tapi pergi mana? Hilang terus begitu. Okey, inilah pandangan daripada seorang legend Jadi kepada Sabah FA, bolehlah fikirkanlah. Bukan kita nak cakap pasal nak mengata kan, pengurusan dia ada cara dia sendiri. Ya, betul. Tapi yang penting fikirkanlah. Okey, sebelum kita mengakhiri ni kan channel kita hari ni kan, tolong ceritakanlah pengalaman peminat-peminat ni nak tahu juga bagaimana awak menjaringkan gol dan persediaan pasukan Malaysia bertemu dengan pasukan England dulu. Okey. Kerana England pun dibarisi oleh pemain-pemain yang bertaraf bintang masa tu. Ya, betul. Mengenai Malaysia menentang England, perlawanan itu tahun 1991. Okey. Saya turun dari Sabah sampai KL. Pusat latihan kita kalau saya tidak silap ada 3 kali kah. Mula-mula kita pergi FM, dari FM kita tukar kepada Pulapol, dari Pulapol kita pergi Genting, balik lagi sampai game. Okey. Mengenai banyak tempat. Banyak tempat, banyak sejarah, banyak ceritanya. Ya, betul. Jadi selepas tu kita game saya sebetulnya tidak mengharapkan saya main untuk First 11, tapi saya mau pengalaman itu sebab saya boleh cerita dengan pemain selepas itu. Tapi syukur alhamdulillah masa itu coach bagi saya kepercayaan untuk main. Dan bila main itu pun saya rasa saya sudah happy sebab saya bermain dengan senior Dola, Abang Jainal semua, Jaya semua. Keeper masa tu saya rasa Hasan Miskam dulu First 11-nya. Bila main, saya tidak pernah bermimpi kejadian itu. Saya tidak pernah bermimpi untuk bermain untuk pasukan Malaysia dan juga apalagi menentang pasukan England. Dan syukur juga dalam perlawanan itu saya semua sudah maklum juga. Saya sudah menjaringkan 2 gol pada masa itu, dan 2 gol itu semacam mimpi juga lah, macam mana saya boleh menjaringkan 2 gol. Tapi saya rasa pengalaman itu ketika menjaringkan gol
adalah hasil daripada saya mewakili negeri Sabah, pengalaman kita bermain dengan pasukan, dengan situasi kita sudah bermain dengan mana-mana defense, dan pada masa itu saya rasa saya menjaringkan 2 kaki, kiri kanan. Sebetulnya pada masa itu saya boleh bawa bola sampai dalam gol, dalam gol saya boleh. Tapi saya rasa saya sudah happy bila dapat menembusi gol England, dan saya rasa pasukan masa itu baru lepas dari World Cup kalau saya tidak silap masa itu, dalam tim World Cup. Jadi bila menjaringkan 2 itu satu kepuasan lah. Satu kepuasan dari segi karier saya sebab saya rasa belum ada lagi orang pernah buat jaring 2 gol menentang England, dan itu satu sejarah untuk kita semua. Dan sampai sekarang saya rasa memang kalau bully, saya rasa kita adakan friendly veteran England dengan Malaysia balik, kita jumpa balik macam selalu lah sekarang kita main. Kan? Betul. Kalau boleh lah. Itu idea yang baik sebab kita mengimbau balik kepada sponsor-sponsor di luar sana yang nak lihat bekal-bekal pemain menentang dengan pasukan lain veteran bukannya pemain muda, veteran. Okay Lan, gambar ni Lan, kau tolong ceritakan macam mana keadaan kau masa tu. Keadaan sebab ni gol kedua. First goal kita sudah ada keyakinan. Kau pun striker kan, confidence sudah. Kau pun striker. Kalau kita sudah menjaringkan gol, maknanya untuk gol kedua, ketiga itu kita sudah ada keyakinan. Ya, betul. Dan masa tu saya berdepan dengan dia, saya tidak anggap dia sebagai kiper yang maksudnya dia taraf dunia, saya kampung. Sebab sebelum game, masa game saya kena panggil juga. Boy. Sebab kan kita kecil dengan orang putih. Dia panggil boy. Jadi bila saya sudah skor 1 gol, kedua itu yang saya bagi tahu tadi. Saya mau kasih bukti yang saya ini boy ini boleh menjaring sampai pergi dalam gol, tapi saya jaga jugalah. Jaga juga dia orang punya mana respect lah. Saya sudah ada keyakinan untuk menjaringkan 2 gol itu yang sampai saya boleh beat dia sekali untuk senang saya skor gol. Cara tu bila dah dribble tu lah kan. Macam kau cakap tadi, kau nak bawa sampai dalam gol tu, kalau kau terus ke dalam gol, ingat jadi sejarah sampai sekarang. Maksudnya bukan apa, jadi mascot tu. Sebab kita sudah beat keeper, senang sudah. Yang penting gol. Yang penting gol. Tak perlu jaring goyak pun. Itulah. Itu bola sepak. Yang penting lepas lain je gol. Itu je cerita. Inilah pengalaman dia. Bukan mudah bermain di peringkat antarabangsa. Inilah kita cerita ni bukan apa, mengimbas kembali kenangan-kenangan. Okey. Alright. Cun, kali ni gambar ni memang menarik. Gambar ni menarik kerana masa tu 3 terayo 3 terayo pasukan kebangsaan Malaysia. Okey, Matlan, Hashim Mustafa, saya kan, Lan. Masa tu kita kat mana, Lan? Masa tu kita training di FM ni saya rasa ni, tapi ni gambar ni masa ni kita ambil di Karangkraf ni. Kita angkat Hashim ni. Karangkraf? Karangkraf kalau saya tidak silap. Kita angkat Hashim, tapi dia tahu Hashim sekarang stroke kah apa dia punya penyakit. Jadi kita doakan dia cepat sembuh, dan kalau diizinkan ada masa kita akan melawat, kita akan berjumpa dengan kawan. Sebab kita sekarang ini umur kita ini sekarang ini memang makin dekat. Jadi kalau ada peluang, ada ruang, kita boleh menziarah juga. Doakan harap dia cepat sembuh. Saya last jumpa Hashim kalau saya tidak silap di Perak kalau saya tidak silap. Kita doakan dan semua peminat mendoakan agar Hashim pulih seperti segala dan sihat seperti sedia kala. Okey Man, saya ucapkan tahniah lah sebab saya tengok ini baju pun lain macam lain macam lah. Ada ni lain macam. Yang ini kekal lah macam biasa. Tapi ini yang ini saya mau tahu saya mau tahu ini saja ini. Apa punya ini? Sebab logo. Saya tengok macam jual pun di kedai tiada ni. Ni kalau nak dapat ni bolehlah layari www.monyok.com. Ni brand saya Azman Adnan. Kita buat lepas tu 2 tahun dah. Setahun
Lepas tu PKP kita stop lah Jadi Lan, terima kasih kerana sudi datang ke studio saya, borak-borak santai. Dan dalam masa sama jangan lupa saya pula nak cakap ni kan. Baju kau menarik Lan. Ini macam akan dikeluarkan Okey. baju Sabah Matlan Marjan nampak ni brand M dia kan, akan dikeluarkan. Dan kepada peminat-peminat tanah air, terutama pasukan Sabah, peminat-peminat Sabah, boleh dapatkan di www.monyok.com. Dan kepada semua peminat, saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan jangan lupa subscribe channel The Azman Adnan dan dapatkan barangan, sekali jangan lupa subscribe channel The Azman Adnan dan boleh dapatkan barang jenama Azman Adnan dan Matlan Marjan di www.monyok.com. Alright, bye-bye. Okay.